Okay guys, assalamualaikum guys. Hari ini kita buat unbox kat campsite guys. Ni nature hike hari tu guys. Mari kita unbox guys. Standard piece of favorite. Tu dia. Ni dia guys, ni dia guys. Ho. Baik guys. This is awesome guys. Memang awesome gila guys. Sorry guys kalau gambar sengit ke apa. Sebab tak buat tripod betul guys. Dalam hutan biasa lah. Mana ada nak buat tripod-tripod dia. Mari tengok guys. Ini duduk confirm tak bangun dah guys. Kita tengok dia punya kaki pula. Dia ini paling sesuai kalau kereta kecil guys. Tengok guys. Ni dia punya kaki. Tengok dia punya snap dia. Dengar. Tengok. Tak buat apa. Tengok. Dia snap sendiri guys. Dia snap sendiri. Magic. Tengok guys. Lepas tu kita buat apa? Aku sini dah tak pandang lah. Lelelong. Guys. Tepi lah. Tepi pula. Okay, lepas tu. Dia ada lubang-lubang ni guys. Lubang-lubang ni. Bawah tu ada lubang. Atas lubang ada empat. So, empat penjuru. So, dia bengkok. So, bengkok dia macam ni lah. Tengok guys. Nature hike. This is awesome guys. Awesome guys. Okay, mari kita masukkan guys. Satu. Ini ada dua. Ni ketat sikit. Tiga. Tengok guys. Ni original tau. Jaga-jaga kat Shopee ada yang kopi punya. Kalau murah sikit tu ada kopi punya. Lebih jaga lah. Ni dah tiga dah. Tiga ni dia dah ketat sikit ni. Alright guys. Tada. Siap guys. Ais, duduk. Duduk. Selesa. Selesa tak? Jangan main macam tu. Wei, tu kan main buai-buai. Selesa tak? Tengok. Dia. Belum mati. La ilaha illallah. Ini kenapa? Kau tengah buat unboxing. Selesa. Mari kita tengok guys. Bagi like sikit. Smart guys. Bayangkan aku sini tepi sungai. Layan kopi. Ni high chair punya. Dia ada yang low chair. Ini high. Tapi yang high. Tu dia. Dia ada tulis. Nature high. 7075 aluminium. Solid guys. 7075 ni memang solid. Tu sedap gila guys. Alright guys. Sampai sini je lah. I punya review guys. Sungai sikit. Dan ringan guys.
Ringan gila. Lagi ringan daripada tu sini. Ha, serius. Oh, ringan. Okey. Lebih lagi 2 3. Okey guys. Ha, ada satu kita buat review ah. Dah test, abang dah test ku sini. Memang best. Tapi dia tak boleh lawan selesa ni lah. Ha, sebab ni boleh letak tangan. Kalau nak rehat memang sedap lah. Memang sedap lagi kursi ni daripada ini lah. Tapi ni sebab dia boleh sandar kepala. Kalau nak tidur pun kepala tak sakit. Ha, itu yang bestnya lah. Tapi bagi abang inilah sedap. Ini lagi better lah. Cuma yang ni dia mobile lah. Sebab dia nak lipat senang. Macam abang kereta Azia, kereta kecil, memang kena pakai yang style macam ni. Kalau yang ni boleh je. Tengok macam mana abang bawa selalu. Ikat-ikat meh kat atas kereta. Tapi selesa ni. Mobility ni. Senang nak bawa. Itu je abang nak bagi tahu. Tapi nanti ada lagi satu brand yang abang buat review. Kursi macam ni. Tapi dia ada macam arm sikit lah. Yang ni tak ada. So bila duduk tu tangan tak boleh nak letak macam ni. Itu yang buat dia tak best kursi ni. Kalau dia buat lebar sikit kan. Yang macam kursi satu lagi abang akan buat review nanti. Itu murah lagi daripada ni. Brand ni. Tunggu. Nanti abang akan buat review kursi tu. Itu best. Itu best. Selesa gila. Okay guys. Okay guys lah. Okay guys. Wow. Okay bye guys. Wow. Mana ni? Subscribe tu gratis guys. Gratis. Apa Ish? Gratis guys. Gratis. Okay guys. Pergi guys. Thank you guys. Assalamualaikum guys. Thank you.